Assalamualaikum, hari ini kami akan membentangkan tentang tugasan rancangan pengajaran harian kami iaitu berkenaan dengan tajuk bola sepak. RPH ini disediakan oleh 5 orang daripada ahli kumpulan saya iaitu yang pertama ialah Muhammad Azlan Zulfazli bin Rosman, seterusnya ialah saudara Khairul Amirin bin Kamarudin dan juga saudari Nurul Aida binti Abdul Jalil dan juga Sarmila binti Saridin dan saya sendiri iaitu Muhammad Hairi bin Muhammad Nazri. Yang pertama sekali ialah nama pensyarah kami yang mengajar bagi subjek ini ialah Encik Abdul Muiz bin Nur Azmi. Yang pertama ialah rancangan pelajaran harian iaitu tajuk pendidikan jasmani pada minggu ke-6 bertarikh 19 April 2021 yang jatuh pada hari Isnin. Tingkatan yang kami akan mengajar ialah tingkatan 1 bestari dan masa yang diperuntukkan ialah selama 2 jam iaitu daripada pukul 8 pagi hingga pukul 10 pagi. Mata pelajaran yang kami akan mengajar ialah pendidikan jasmani dan juga bidang kemahiran iaitu kemahiran menjaringkan gol dalam permainan bola sepak. Seterusnya, standard kandungan murid akan diajarkan tentang SK iaitu aspek 1.7 iaitu melakukan kemahiran asas bola sepak dengan lakuan yang betul. Dan juga aspek yang kedua iaitu 2.7 menggunakan pengetahuan konsep pergerakan dan prinsip mekanik semasa melakukan kemahiran bola sepak. Seterusnya ialah aspek kelima iaitu 5.1 murid akan mematuhi dan mengamalkan elemen pengurusan dan keselamatan. Seterusnya kita akan pergi kepada standard pembelajaran ataupun hasil pembelajaran. Di sepanjang proses pengajaran dan pembelajaran, murid-murid akan dapat iaitu berkenaan dengan aspek psikomotor iaitu 1.7.1, murid akan dapat melakukan aktiviti menjaringkan gol dengan menggunakan tendangan kekura kaki dan voli sisi. Seterusnya aspek kognitif ialah 2.7.1, murid akan dapat menyatakan bahagian kaki yang terlibat semasa menendang bola. Seterusnya aspek efektif pula 5.1.1, murid akan bersedia dari segi pakaian, peralatan dan kawasan yang selamat dan sesuai. Seterusnya, murid akan mempamerkan keseronokan semasa melakukan aktiviti dan juga berkomunikasi secara berkesan semasa melakukan aktiviti. Seterusnya, ringkasan ataupun aktiviti pembelajaran dan pemudahcaraan, iaitu yang pertama kami akan meneruskan kepada fasa pengenalan iaitu penerangan cara-cara untuk menjaringkan gol dengan betul. Seterusnya, menerangkan teknik-teknik untuk menjaringkan gol dan juga melakukan aktiviti pemanasan badan sebelum melakukan aktiviti. Seterusnya, guru-guru juga akan bahagikan pelajar kepada 2 kumpulan. Seterusnya, kita akan bergerak kepada fasa perkembangan iaitu variasi yang pertama ada menendang bola secara voli dan juga variasi yang kedua iaitu menendang bola secara lerik. Fasa kemuncak pula ialah guru akan melakukan pertandingan mini perlawanan dalam menjaringkan gol. Seterusnya, fasa penutup ialah meregangkan badan ataupun cooling down. Guru akan melakukan sesi soal jawab bersama pelajar tentang hasil pembelajaran pada hari tersebut. Alat bantu mengajar ataupun bahan bantu belajar yang digunakan dalam melakukan aktiviti ini adalah yang pertama ialah bola sepak, yang kedua ialah whistle dan yang ketiga ialah skitel besar dan kecil. Rujukan yang kami dapat sebelum melakukan RPH ini adalah buku teks PJPK dan juga dokumen standard kurikulum dan pentaksiran iaitu DSKP PJPK. Dalam bagian refleksi pula, yang pertama, guru akan melakukan refleksi berkaitan dengan teknik menendang bola untuk menjaringkan gol dengan menggunakan teknik yang betul seperti yang telah diajarkan oleh guru. Dan yang kedua pula ialah sesi soal jawab bersama para pelajar. Guru akan mengadakan sesi soal jawab bersama pelajar berkaitan dengan teknik-teknik menendang bola untuk menjaringkan gol dengan betul. Dan seterusnya, murid akan diminta untuk memberikan penerangan ataupun jawapan kepada soalan yang dikemukakan serta menunjukkan teknik-teknik tersebut kepada guru. Baiklah, seterusnya saya akan pergi terus kepada fasa perkembangan kami iaitu kami akan menerangkan tentang variasi-variasi yang terdapat semasa proses PDP ini berlangsung. Iaitu variasi yang pertama iaitu kemahiran tendangan voli. Kami melakukan variasi ini selama 25 minit. Yang pertama, kemahiran menendang bola secara voli ini mempunyai elemen demonstrasi yang ditunjukkan oleh guru kepada murid serta maklum balas iaitu jenis maklum balas kualitatif. Ia merujuk kepada maklum balas yang melihat sama ada prestasi pelaku adalah betul atau salah semasa melakukan lakuan. Yang pertama adalah guru akan menunjukkan cara untuk melakukan kemahiran tendangan voli
secara statik sambil diperhatikan oleh para pelajar. Dalam kemahiran ini, pelajar perlu berdiri dalam kedudukan sedia dan badan perlu berdiri menghadap bola. Dan yang kedua, selepas itu pelajar perlu mengayunkan kaki, menendang ke belakang, seterusnya lutut kaki sokongan dibengkokkan sedikit dan mata memandang tepat terhadap bola. Seterusnya, pelajar perlu menendang di bahagian bawah bola dengan menggunakan kekura kaki serta badan dicondongkan sedikit ke belakang. Kemudian, ikut lajak selepas melakukan tendangan. Pelajar akan dapat melakukan kemahiran tendangan voli seperti yang ditunjukkan oleh guru dan menunjukkan maklum balas ekstrinsik. Dan yang ketiga pula, pelajar akan bertanya kepada guru adakah kemahiran tendangan voli yang mereka lakukan itu betul atau salah. Kemudian, guru menggunakan maklum balas kualitatif untuk melakukan tendangan voli dengan lebih tepat. Seterusnya, guru akan memberikan maklum balas KP dengan menjelaskan kemahiran tendangan voli dengan lebih terperinci kepada para pelajar. Seterusnya, guru akan memberikan maklum balas kuantitatif dengan memberitahu teknik tendangan yang betul serta menekankan kedudukan kaki dominan dan kaki sokongan semasa melakukan tendangan. Seterusnya, guru akan memberi arahan kepada para pelajar untuk melakukan praktis himpun dengan melakukan semula teknik tendangan voli yang tadi secara berulang untuk memastikan kemahiran dapat dilakukan dengan betul dan sempurna. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang variasi yang kedua dan akan menayangkan sedikit video ringkas daripada salah seorang pelajar yang akan menunjukkan teknik kemahiran tendangan lirik. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang variasi yang kedua iaitu kemahiran tendangan lirik selama 25 minit. Kemahiran menendang bola secara lirik mempunyai elemen demonstrasi, jenis praktis himpun dan maklum balas iaitu jenis maklum balas prestasi. Ianya merujuk kepada corak atau kualiti pergerakan dalam melakukan kemahiran seperti had laju dan gerakan sendi. Baiklah, yang pertama, guru akan menerangkan dan menunjukkan demonstrasi kemahiran tendangan lirik secara statik sambil diperhatikan oleh para pelajar. Yang pertama, pelajar perlu berdiri dalam kedudukan bersedia dan meletakkan kaki sokongan di sisi bola. Badan hampir lurus dan mata memandang terhadap bola. Seterusnya, pelajar perlu menghayunkan kaki, menendang ke belakang. Seterusnya, badan dibengkokkan sedikit ke hadapan manakala kaki sokongan dibengkokkan sikit. Seterusnya, tendang di bahagian tengah bola dan ikut lajak selepas melakukan tendangan. Yang seterusnya, pelajar akan dapat melakukan kemahiran tendangan lirik seperti yang ditunjukkan oleh guru dan menunjukkan maklum balas ekstrinsik. Dan yang ketiga, pelajar akan bertanya kepada guru tentang cara yang betul dan tepat untuk melakukan kemahiran tendangan lirik. Maklum balas prestasi digunakan untuk memperbaiki kemahiran tendangan lirik dalam kalangan pelajar. Seterusnya, guru akan memberikan maklum balas KP dengan menjelaskan kemahiran tendangan lirik dengan lebih terperinci kepada para pelajar. Seterusnya, guru juga akan menekankan atau memberikan maklum balas kuantitatif mengenai teknik tendangan yang betul seperti kedudukan kaki, dominan dan kaki sokongan semasa fasa menendang. Seterusnya, guru akan mengarahkan para pelajar untuk melakukan praktis himpun iaitu mengulang semula teknik tendangan lirik tadi untuk menghasilkan kemahiran yang sempurna. Baiklah, itu sahaja daripada kami. Mari kita saksikan video pelajar ini.